Apakah hukum solat kita sekiranya selepas solat kita sedar bahawa bahagian aurat kita tidak tertutup? Lepas semayang baru sedar auratnya tidak tertutup. Jawabnya batal, semayangnya tidak sah. Kalau dah nampak bontot, nampak punggung belakang lurah, itu aurat, tak sah semayang. Dia pakai seluar, tak pakai seluar dalam. Dia sujud, nampak lurah punggung belakang ni. Itu batal sebab lurah itu aurat. Faham tak ke? Dia sudah ke bawah daripada lilitan pusat bahagian belakang. Jadi, kalaulah pakaian yang kita pakai tu, dia agak pendek t-shirt yang kita pakai atau kemeja, bila kita rukuk sehingga menyebabkan nampak bahagian kulit kita, takut-takut termasuk dalam mubtilatus solah, benda yang boleh batalkan sembahyang sebab kasyful aurat, terbuka aurat. Aurat laki-laki baina surah wa rukbah, antara pusat sampai ke lutut bahagian depan. Bahagian belakang kita balik mana ni, buang seluar, ambil magic marker, ambil marker. Buat aurat daripada pusat sama tinggi lalu kok belakang. Guna yang permanent. Tengok mana aurat kita kat belakang. Tahu tak? Oh, tinggi ni aurat. Bawah pada marker ni batal. Faham? Ramai anak-anak muda walau pakai seluar, tapi t-shirtnya sekat. Nah, bila dia tu rokok dan nampak separuh. Bila sujud nampak lurah punggung. Batal semayang. Kerana syarat dia sudah gugur. Iza saqata syartun saqata masyrut. Bila syarat tutup aurat sudah tidak terjaga, maka rosak habis sembahyangnya. Faham?